Aigo, cerita anjing lagi. Sampai bila kita nak bincang isu ni? Baru-baru ni kecoh Haris Iskandar membela nasib seekor anjing yang kudung. Terima kasih Haris Iskandar. Mengejutkan, perbuatan ihsan yang ditunjukkan beliau ini dikecam oleh sebahagian daripada netizen dan juga masyarakat. Bahkan ada yang sehinggakan menyerang beliau secara peribadi. Bukankah anjing sama seperti haiwan lain memerlukan pembelaan daripada manusia? Mengapakah haiwan ini menerima diskriminasi sebegini rupa? Merujuk fiqh mazhab Syafi'i, memang anjing dikategorikan sebagai najis mughalazah. Namun tidak sepatutnya ini dijadikan pertimbangan untuk kita tidak membela nasib haiwan ini langsung. Itu saja pandangan saya mengenai fiqh. Kerana kelihatan di luar sana ramai netizen-netizen yang mensyarahkan fiqh di sana dan di sini. Kita cuba tengok dari sudut pandang lain, dari sejarah pula. Di dalam kitab Al-Maghazi karangan Al-Waqidi, atau nama penuhnya Abu Abdullah Muhammad bin Umar bin Waqid, mengikut sejarah pada tahun 629 Masihi, Nabi Muhammad membawa 10,000 orang tentera untuk menakluk Mekah. Dalam perjalanan, baginda ternampak seekor anjing betina yang sedang menyusukan anak. Baginda risau ia akan tercedera oleh tenteranya. Baginda mengarahkan Amr, atau nama asalnya Ju'ail, untuk menjaga anjing tersebut sehingga keseluruhan tentera berlalu pergi. Nabi kita sendiri pernah tunjuk contoh pembelaan terhadap haiwan seperti ini. Kisah ini seolah-olah tak dikongsikan pula dalam masyarakat kita. Kita yang Nabi kahwin ramai pula nak kongsi. Di dalam sosial media, kelihatan masyarakat masih lagi confused penggunaan istilah di dalam beberapa situasi. Kita cuba untuk teliti beberapa istilah asas dalam perbincangan kita. Contohnya penggunaan haram dan juga najis. Haram dalam perbuatan kita kategorikan dalam perbuatan itu sama ada haram ataupun harus, wajib, sunat ataupun makruh. Haram daripada segi makanan pula, ada makanan yang haram dan ada pula makanan yang halal. Itu bab haram. Najis pula dianggap sebagai perkara yang tidak suci, yang tidak boleh dibawa untuk solat. Jadi sebagai contoh, saya agak hairan bila ada masyarakat yang kat luar sana menceritakan mengenai shampoo ini halal, shampoo ini haram. Itu adalah contoh yang salah. Seandainya shampoo itu mempunyai bahan yang najis, maka label yang sesuai diletakkan adalah bernajis atau tidak suci, bukannya haram. Dan seandainya shampoo itu mempunyai bahan yang suci, maka label yang sesuai adalah suci dan bukannya halal. Di dalam mazhab Syafi'i, apabila kita bersentuhan dengan najis mughalazah, kita perlu untuk sertu. Sertu secara umumnya adalah pembersihan najis menggunakan tanah dan juga air mutlak. Samak ni pula adalah pembersihan pada kulit haiwan yang ingin kita guna pakai dalam kehidupan kita. Penggunaan istilah yang tepat ini penting di dalam diskusi, perbincangan maupun perbahasan, tak kira di sosial media maupun di luar, supaya perbincangan kita konsisten dalam membahaskan sesuatu. Bab pepatah, ketinggian tamadun sesuatu kaum itu dapat dilihat dengan bagaimana mereka melayan binatang. Seusia saya melihat bagaimana negara kita aman dan makmur, dan saya bermuhasabah salah satu faktor yang menyumbang kepada keadaan ini adalah cara kolektif kita menyayangi dan membela nasib binatang, khususnya kucing. Kemudian saya saksikan diskriminasi yang berlaku ke atas anjing dengan berhujahkan fiqh yang membuatkan saya sendiri rasa pelik. Jika kita amati, hampir semua negara maju dan bertamadun membela dan mengambil berat kebajikan binatang di negara mereka, dan kita saksikan sendiri banyak negara mundur yang mengabaikan haiwan di negara mereka. Kemudian, tidakkah pelik buat negara yang mundur dan bergolak ini tertanya mengapakah negara mereka berada dalam situasi demikian? Yang sedihnya, semasa kita sibuk mengenai isu pembelaan anjing ini, negara maju sedang berlumba-lumba untuk melakukan penaklukan dan pelumpungan bulan dan mereh. Dan sebagai manusia yang berakal, berhati perut dan bertamadun, adakah anda sanggup untuk membiarkan anjing kudung itu tidak dibela nasib dan dibiarkan mati begitu sahaja? Akhir kata, di saat orang lain sibuk mengejar pembangunan, kita ni sibuk isu anjing. Di saat orang lain sibuk terus ke angkasa, kita sibuk isu anjing. Di saat orang lain sibuk cari vaksin COVID-19, kita masih sibuk isu anjing. Alangkah baiknya andai tenaga dan fokus digunakan untuk isu anjing yang kecil ini disalurkan pada isu yang lebih membina untuk manfaat bersama. Di Aigo Share kita berpendapat supaya perkara begini tidak lagi berbangkitlah. Terima kasih buat mereka yang selama ini menghabiskan tenaga, masa dan duit untuk pembelaan
jagaan haiwan-haiwan ini, khususnya pada doktor veterina, zoo, pusat jagaan dan juga pelindungan haiwan, unit badan beruniform dan pada individu yang berhati perut.